Polis merakam keterangan empat individu berkaitan perkahwinan selebriti Neelofa dengan pendakwa bebas Muhammad Haris Muhammad Ismail yang didakwa melanggar prosedur operasi standard SOP. Ketua Polis Daerah Dang Wangi, ACP Muhammad Zainal Abdullah berkata pihak berkenaan termasuk penganjur majlis hotel serta pembantu peribadi selebriti itu. Kita sebenarnya lebih menumpukan kepada dua lah. Satu, kegagalan penganjur memastikan SOP, dan kedua, kegagalan mereka yang hadir itu untuk mematuhi SOP. So nanti kita akan lihat bagaimana kita boleh mencadangkan nanti kepada pendakwa raya cadangan-cadangan kita untuk siapa yang patut diambil tindakan lah. Polis juga dijadualkan memanggil Neelofa dan suaminya pada Jumaat ini selepas pasangan terbabit pulang daripada berbulan madu di Langkawi. Dalam perkembangan sama, ACP Muhammad Zainal turut mengesahkan pihaknya setakat ini belum menerima maklumat yang mengaitkan seorang menteri dalam majlis berkenaan. Beliau memberi jaminan pihaknya akan memanggil menteri terbabit untuk membantu siasatan sekiranya perlu. Terdahulu, pengurus Majlis Pernikahan Usahawan dan pengacara terbabit hadir di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Dang Wangi di Ibu Negara bagi memberi keterangan berhubung majlis pernikahan yang berlangsung pada Sabtu lalu. Pemilik syarikat Reka Timur, Faiz Sabari dan isterinya, Rosana Mumtaz, tiba sekitar jam 11.40 pagi tadi. Turut kelihatan pembantu peribadi Neelofa, Nadia Khairuddin dan peguam yang mewakili selebriti itu. Ke Timur, Faiz Sabari dan isterinya Rosana Mumtaz yang dilantik sebagai pengurus majlis perkahwinan itu.